Sebelum tu aku nak cakap terima kasih kepada subscriber-subscriber lama dan selamat datang kepada subscriber-subscriber baru yang mana baru nak main channel Mak Don ni. Okay, sebenarnya malam ni aku prepare untuk buat review tentang KL Gangster Underworld Saga. Aku dah tulis semua benda dalam ni dah. Tak ada apa belakang ni, tak banyak pun. Tapi ni poin-poin yang aku nak elaboratekan dalam aku punya video sepatutnya. Yang mana aku nak cakap tentang KL Gangster Underworld 1, Bangkit Berkuasa dan juga KL Gangster Underworld Season 2. Sebelum ni aku dah buat video. Cuma sebelum ni aku cakap more tu kenapa kita harus support local dan tonton di platform yang sah rather than kita pi tonton dekat platform yang tak sah. So kali ni aku nak buat review, nak review lah, okay? Nak bagi ulasan aku sendiri. Cuma ada benda main yang lagi penting daripada ulasan KL Gangster ni, iaitu tentang kebodohan statement yang main daripada salah satu grup WhatsApp Persatuan Industri Perfileman Malaysia. Hari ni, 17 hari ni viral tentang satu orang kata WhatsApp status. Bukan WhatsApp status, dia WhatsApp conversation lah. But it's just a pic lah. Okay. So benda ni aku rasa dia macam dalam WhatsApp group, sebab otherwise orang yang sebarkan benda ni takkan screenshot statement dan viral kan. Sebab sah-sah orang tu akan tahu tu hang. Maksudnya, tapi bila dia ada dalam group, dia takkan, hang tak dapat nak trace balik lah. Faham tak? Persatuan tu ramai orang. Hang nak tuduh siapa, hang tak boleh nak tuduh siapa. Dalam statement tu cakap FDAM, iaitu Film Directors Association of Malaysia, perlu menyarankan kepada kementerian agar membuat penggubalan undang-undang. Individu yang tidak terlibat atau tidak mendapat kebenaran dari penerbit dilarang membuat ulasan filem. Jadi lepas baca benda tu lah, aku agak trigger. Actually bukan agak trigger, aku trigger tu. Sebab kalau orang tak tahu, ramai gila penerbit-penerbit yang seakan-akan duk nak serang movie review tak habis-habis daripada dulu. Benda ni dia tak dinafikan lah, dia bagi impak lepas Zaf viral, Zaf vlog viral. So orang start nampak benda tu as a threat. Bukan nampak lepas takut, lepas benda tu dah macam orang mula percaya reviewer instead of ditonton dan tengok sendiri benda tu. Jadi ini kita namakan gerakan lah, gerakan-gerakan daripada penerbit filem untuk cuba menyekat kebebasan bersuara dan juga kebebasan consumer, customer, penonton dalam memberi pandangan mereka tentang filem yang dihasilkan. Benda ni sebenarnya dictator lah, okay? Orang yang buat filem ni, orang yang buat statement ni, aku boleh yakin dia penerbit. Otherwise, pasti pun hang nak minta. Sebab hang ada absolute power. Sebab dalam statement tu dia cakap perlu dapat kebenaran. So kalau hang bukan salah seorang yang memberi kebenaran untuk orang ulas filem hang, so hang siapa? Dan pasti pun hang nak warkan statement tu kan, hang nak suarakan statement tu. So must be hang tu salah seorang yang orang yang memegang power tu. So hang nak that absolute power untuk hang decide, okay, hang tak boleh ulas filem aku, hang boleh ulas. Hang duk jilat selalu, boleh ulas. Hang jilat fan hang kan, okay, hang tak boleh ulas. So orang-orang macam tu saja yang akan keluarkan statement tu. Kalau pelakon nak keluarkan, it doesn't feel right lah. Okay, dia tak ngam, dia tak kena. Must be penerbit or someone yang ada that absolute power and want that power. Sebab tu dia keluarkan statement ni. Jadi, benda ni viral lah. Okay? And even Dayan Said, pengarah filem Malaysia sendiri, salah seorang pengarah filem Malaysia, yang tak salah aku, dia pun ada dalam FDAM, pun nak tahu siapa yang keluarkan statement ni. Because it is ridiculous, stupid and selfish statement. Aku perasan pattern dalam Malaysia ni, dia suka main dengan sentimen perasaan tau. Dia suka main dengan manusia punya perasaan. Dia not belas kasihan. Banyak kali lah, banyak pattern ni ada daripada dulu dan pattern ni yang aku perasan. Contoh lah, time film ada salah satu film OKU keluar sebelum ni. Aku pergi tonton eh. Aku pergi tonton dekat Wayang, bukan Astrofers or whatsoever, that illegal channel yang wujud dalam Malaysia ni. Aku pergi tengok Wayang. Aku seorang 2-3 kali pekerja Wayang tu keluar masuk. Kalau hampa tak siang boleh cari dekat dalam aku punya timeline, ada video tu. And hari yang aku keluarkan tu adalah hari dalam minggu filem tu ditayangkan dekat program. So it doesn't make sense kalau aku tonton kat platform yang illegal lepas tu aku upload. Filem tu dia keluarkan statement kata support lah filem OKU. And ada yang artikel keluar kata
orang tak mau tengok kan, sebab kami ni OKU ke. Maksudnya macam kita ni double standard. Oh, orang OKU buat buat filem, oh kita tak mau tengok. So lepas main dengan sentimen yang macam tu tau. In the end, lepas aku tonton filem tu, aku ada ulas dalam review aku sebelum ni ya. Time aku subscriber tak banyak lagi. Aku ada cakap yang dekat hujung-hujung filem tu, dia ada beritahu kata dia kumpulkan dana untuk buat rumah kot or something. Okay, niat yang bagus, tapi method yang niat yang bagus tapi method yang salah. Sebab ada banyak lagi cara dalam dunia ni hang boleh buat untuk hang kumpulkan dana. Why make film? Aku tak faham. Banyak gila cara untuk hang kumpulkan dana. Hampa pernah, hampa tengok dah YouTube. Lepas tu ada satu iklan tentang ini tanah dan rumah yang kita akan duduk di akhirat kelak. Itu pun salah satu cara juga untuk hang dapatkan dana. Ada lepa buat filem ni, apa tak buat? So, pasal apa buat filem? And that ridiculous filem yang menyakitkan hati. Hang bayangkan orang OKU ada lumba haram lepa sendiri. So, hang rasa aku tak faham. Lepas tu, satu lagi isu, okay? Contoh yang kedua, ada satu filem ni, dia punya pelakon, salah seorang pelakon meninggal dunia. Apa yang orang yang handle account yang pamerkan trailer filem tu buat? Dia tukarkan caption, title trailer filem tu kepada filem terakhir arwah sekian-sekian. Padahal dia bukan main character pun. Dalam poster hang pun alih main character. Pasal apa nak gunakan nama dia? Nampak tak hampa main sentimen apa? Nampak tak hampa tak ada belah kasihan langsung dekat orang yang baru meninggal? Hampa guna nama dia suka-suka buat marketing. Hampa tak ada hampa tak ada langsung belah kasihan. Lepas tu hampa nak sembang pasal orang ni tak boleh ulah, orang ni tak boleh ulah. Hampa treat benda ni as pure business. Hampa try nak jadi dictator. Lepas tu hampa nak salahkan orang-orang yang mengulah filem ni sebagai pemusnah industri perfilman Malaysia. Apa benda? Kalau sekali lagi aku ulang, kalau produk hang tu bagus, hang takkan takut dengan apa sahaja cabaran. Kalau produk hang bagus, hang takkan takut dengan kritikan orang. Kalau produk hang bagus, hang takkan keluarkan lah statement bodoh tu. And benda mudah, semua orang nak tengok, semua pencinta filem nak tengok industri perfilman Malaysia kita maju. Dengan keadaan yang law ni, hang pula nak take away benda yang sangat-sangat penting bagi aku lah. Hantau kau apa rasa dia, hantau kau apa rasa dia bila hang masuk wayang, hang tonton filem yang menarik, lepas tu hang keluar, hang rasa sangat-sangat puas hati. Hang balik tu hang terkesan dengan filem tu, hang balik tu hang rasa macam hang bawa balik sesuatu. Hang tahu tak apa rasa dia? Hang takkan tahu punya. Sebab tu hang treat benda ni as pure business. Nak treat benda ni as pure business tak ada masalah, tapi balancekan dia dan buat lelok eh. The key untuk buat filem yang bagus adalah skrip, skrip dan skrip. Itu Alfred Hitchcock yang cakap. Skrip tu yang paling penting untuk hang perkukuhkan dulu. Skrip tu mengandungi everything tentang hang punya story, tentang hang punya character development. Segala hal dalam skrip tu harus diperkukuhkan. Skrip itu tapak dan yang lain-lain tu adalah brick. Hang nak bina bangunan, hang kena ada tapak yang kukuh. Tak kisahlah berapa banyak batu bata hang ada pun, kalau tapak hang tak kukuh, ia akan roboh juga. Dia takkan terbina dengan elok juga. So kukuhkan dulu tapak. Apa yang hang takut sangat? Dahlah ada 44 buah syarikat yang menyeleweng dana yang mai daripada finas. Hampa pula cuba nak melawan dengan penonton. Sebab kami ni pun semua ni yang ulah filem ni pun penonton. Tak kisahlah yang daripada YouTube ke, daripada Spotify ke, daripada bloggers ke, semua tu penonton lepa yang tonton filem hang, lepa ulah filem hang. Penerbit-penerbit ni aku nampak sangat lah macam mereka betul-betul nak perang lah dengan pengulas filem, dengan reviewer, dengan pengkritik. Mereka macam nak perang. 2-3 orang kononnya sebab kata ni cakap kurang ajar, kononnya ni tak respect, ni duk caci maki karya orang apa semua. Hampa buat filem yang teruk, yang teruk, menggunakan dana yang sepatutnya boleh diberikan kepada orang yang boleh buat filem tu lagi elok. Apa nak salah korang? Kepada yang tak menyokong benda ni, tahniah diucapkan. Dan kepada yang sebarkan benda ni, tahniah juga. Kepada yang keluarkan statement tu, aku harap hang keluar terus lah daripada apa sahaja persatuan industri perfilman kita. Keluar saja apa yang hang ada, seniman ke, profima ke, apa benda ke, FDM ke, hang keluar. Hang keluar, hang tak layak sebenarnya nak ada dalam industri ni. Hang tak layak langsung. Bakalah hang tahu value pentingnya membuat satu filem yang bagus itu, hang takkan takut dengan pengulah filem. Dan kalau hang tahu benda tu, hang takkan buat statement macam tu. Sebab tu aku kata hang tak layak langsung duduk kat situ.
whoever you are lah. Ha, penerbit-penerbit yang menuduh pengguna-pengguna filem ni menjatuhkan industri perfilman, konon-kononnya menutup periuk nasi yang apa. Check balik lah. Check balik. Check balik statement tu, check balik otak tu, check balik semua benda. Buat filem lah elok. Kita kena tinggal dengan Indonesia je lah, bang. Ha. Kak semua, tuan-tuan, perempuan, datuk-datuk, sekali-sekali alam yang ada dalam industri perfilman, kita kena tinggal jauh dah. Kita nak tunggu sampai mana? Sampai lepon menang Oscar dan kita dah. And even kalau Roh tercalon dalam top 5 Oscar sekalipun, ada banyak lagi benda yang kita perlu check balik. Segi royalty, dari segi life insurance, pekerja-pekerja yang industri perfilman yang tak ada life insurance, apa semua ni, working hours. So check balik, banyak gila benda yang kita boleh check. Kita kena check dan kita kena perbaiki, instead of hampa nak melawan pengulah filem. Aku cakap pasal Roh, kalau Roh, sebab aku suka Roh, so aku rasa lah, sebab Indonesia pun hantar MP3 Perempuan Tanah Jahanam untuk Oscar. So kalau ada yang mana-mana masuk, I'll be happy lah kan. Cuma aku tak mau orang Malaysia kita ni gunakan benda tu, that point yang Roh masuk ke top 5 Oscar sebagai platform yang kata as a defense point untuk mempertahankan bahawa si walaupun guideline untuk penapis filem kita ni ketat, kita still boleh pergi Oscar. So sekian saja ulasan daripada aku, Mak Don. Minta maaf kepada orang yang keluarkan statement ni kalau aku tak dapat permission hang untuk aku mengulas tentang statement hang. Baik, aku pun tak tahu siapa by the time aku buat benda ni. Mungkin lepas ni aku dapat tahu, sebab benda sat je. Cuma aku nak cakap, check balik lah. Okay, terima kasih kepada subscriber-subscriber lama, subscriber-subscriber baru, kepada semua pengulas filem. You guys are the best, no matter who you are. Semua YouTubers, bloggers, Spotify punya, aku tak tahu apa orang panggil, radio graphers, itu medik punya, semualah, dari segi bloggers, penulis ke apa ke semua, you guys are awesome. Tak kisah penerbit ni nak buat apa secara sekalipun, mereka kena tahu kita viewers, kita yang keluarkan duit untuk tengok produk, untuk tonton produk mereka. So kita di jalan yang betul, yang di jalan yang salah adalah mereka. Sekian daripada aku, Mak Don. Jangan lupa subscribe kalau suka dengan konten aku. Kita jumpa lagi untuk next video. Semoga aku sempatlah nak buat video tentang gangster ni pada minggu depan. Jumpa lagi. Take care, stay safe. Bye bye.